Hello, hari ni kita akan masak roti jala. Mula-mula masukkan 3 cawan tepung, 2 sudu besar mentega, 1 biji telur, sedikit garam, sedikit serbuk kunyit, 3.5 cawan air. Blend semua adunan, pastikan adunan tidak terlalu pekat atau cair. Sapukan minyak sikit dalam pan, jala ikut kreativiti. Masak selama 1 hingga 2 minit hingga permukaan roti jala masak. Ha, roti jala sedap dimakan dengan kuah kari dan sambal. Resepi ini juga boleh buat lempeng. Letakkan 2 sendok adunan. Gulung saja lempeng. Ha, mudah je. Sedia dimakan. Jangan lupa like dan subscribe.